Siapa tak terbang? Apa dia? Siapa tak terbang? Bunyi angin. Dari tadi dah kena dengar bunyi. Dari tadi dah kena dengar bunyi angin. Dulu yelah aku pakai kipas duduk depan pakai kipas bunyi angin. Kau terbang main game kat rumah. Baru eject kau Titan tu. Tengah duduk ada Titan main game. Ada lah betul dia bunyi angin cuma cuba Titan kan. Go go go. One left the game. Back up. Oh, this one. Feel like ping there, 80. Oh, nice. What the fuck, dude? Mastiff. Shit. Shotgun muka aku sekali tu. Shotgun muka aku sekali ya. Mastiff tu. Holy shit lah. Pangin tu. Here you go, wings out, hey kid. Let's see how. Jangan duduk lah, bilik bank eh. Sorry, mau. Bullshit lah, Mamat ni. Aku tembak tak mati kot. Dia macam boleh hilang lagi bunuh aku. Dia pakai shotgun. Push. Tipu bullshit. Masturi baru. Mega attack. Ada sebungkung. Your Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Allah, Titaning ganggu. Aku baru nak hit. Motion atas rupak eh. Motarimau. Motarimau lah. Motarimau.
Apa sakit kepala aku? Titan ready. Call it any time, pilot. Oh shit. Titan on the roof aja. Don't let me down. Oh, hey, Titan on. What the fuck? Lost the missile? I don't know if I lost the missile. Oh. Shit lah. Aku memang tahu di lost the missile tu kejar masuk Rudy. Lost the missile ya. Lama lagi je. Belakang ni sampai tak tengok. Belakang saya dah banyak. Super so, okay, kat sana itu song fam gangbang tu Macau. Eh, this one full squad lah. No, Legion kejar aku. Oh no. Dua Legion kejar aku. God, heavenly God. Mati terus. Dua Legion kejar aku, so. Amen. Legion ni celaka ke ya? Keep going, 6-4. We're winning this thing. Oh, 6-4. What? Huh? Battery. Where are you? Thank you. Hey. Oh my god, shit. Oh, sorry, mom. Okay. No. Enemy Titan, Legion. Legion mau mati dah. Tuh, drinking dengan lepas aku panggil dah ya. Jatang kau. Yep. Hey, belakang pula. Kita tunggu. Okay. Titan ready, pilot. Legion at breach. Thank you.
Tempat jago. Semua orang tadi. Tiga seorang ke? Akito Zoo.